Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kanta 744, kami mulakan dengan rangkuman berita utama dalam segmen esensi. Malaysia akan minta negara pembekal beras utama ASEAN termasuk Thailand dan Vietnam beri keutamaan ekspor makanan ruji itu kepada negara anggota. Timbalan Menteri KPKM bakal suarakan perkara tersebut semasa mesyuarat dua hala bersama negara pembekal berkenaan. Ia dijadual diadakan di luar mesyuarat menteri-menteri ASEAN mengenai pertanian dan perhutanan yang berlangsung di ibu negara. Mengenai ops bersepadu beras putih tempatan yang dilancarkan semalam, Timbalan Menteri berkata pemeriksaan menyeluruh di semua peringkat rantaian industri akan bermula bila-bila masa. Sampel beras yang akan diambil secara rawak untuk dikesan dakwaan label beras tempatan ditukar kepada import. Susulan harga belian padi oleh pengilang yang turun daripada RM1,800 kepada RM1,200 per tan. Setiausaha Akhbar Menteri KPKM memaklumkan ia langkah pengilang untuk membolehkan beras dijual pada harga RM2.60 sekilogram. Ia juga harga lantai yang telah ditetapkan sebelum ini. Meskipun harga belian padi rendah, kerajaan masih kekal beri subsidi RM500 per tan. Kerajaan tidak halang aktiviti import produk pertanian dan perikanan dari Jepun. Menurut Menteri KPKM, hasil pemantauan tahap keselamatan termasuk pemeriksaan radiasi oleh KKM sahkan ia diselamat dimakan. Pun begitu, produk perikanan yang datang dari Jepun dikategorikan di tahap 4 iaitu yang paling diambil perhatian. Negeri Sembilan mempunyai sumber unsur nadir bumi REE yang dianggar bernilai RM30 bilion. Menteri Besar berkata ia berdasarkan kajian awal Jabatan Mineral dan Geosains. Kerajaan negeri akan memperinci SOP sebelum memulakan aktiviti perlombongan yang dijangka seawal tahun depan. Selangor pula tidak berminat teroka REE sebagai sumber pendapatan baharu meskipun terdapat bahan mineral tersebut di negeri itu. Menteri Besarnya berkata tiada keperluan untuk berbuat demikian. Walaupun Kerajaan Persekutuan benarkan penerokaan awal REE, namun Selangor konsisten dengan keputusan yang dibuat sejak 2017. Kampung Puak di Bau Kuching jadi lokasi pertama pemasangan perkhidmatan internet satelit Starlink secara percuma oleh SKMM di Sarawak. Pemasangan peranti tersebut telah disempurnakan 6 September lalu seterusnya memanfaatkan 479 penduduk, majoritinya bermasyarakat Bidayuh. Kemudahan tersebut mengujakan penduduk yang kini dapat menikmati liputan telekomunikasi yang stabil. Malaysia akan perkukuh kerjasama strategik dengan Arab Saudi dan Kazakhstan. Ia menerusi sektor infrastruktur, keselamatan dan penyelenggaraan jalan raya. Menteri Kerja Raya berkata perkara itu dibincangkan semasa kunjungan hormat kedua-dua pemimpin berkenaan. Arab Saudi juga menyatakan minat mempelajari inisiatif keselamatan jalan raya Malaysia. Kazakhstan pula berhasrat bawa masuk pepakaran Malaysia untuk mengurus infrastruktur pelabuhan. Tunku Mahkota Johor kongsi detik cemas ketika baginda dan keluarga berada di sebuah hotel berhampiran lokasi tembakan maut di Bangkok semalam. Ketika kejadian, keluarga baginda sedang duduk di lobi hotel sebelum kekecohan berlaku. Baginda dan pasukan bina perisai manusia untuk dilindungi keluarga akhirnya berjaya beredar dan berlindung di kedutaan Singapura. Tunku Mahkota Johor dan keluarga selamat tiba di Malaysia pukul 3.22 pagi tadi. Dua cubaan selundup hampir 10 kilogram dadah bernilai RM1.3 juta di KLIA gagal. Timbalan Ketua Pengarah Kastam Penguatkuasaan Pematuhan berkata, kes pertama melibatkan seorang warga Korea berusia 83 tahun. Suspek membawa 3.85 kilogram kokain disembunyikan di dalam bagasi yang diubah suai. Manakala seorang lagi warga tempatan berusia 21 tahun ditahan kerana sembunyikan 5.95 kilogram dadah dalam kotak permainan dan makanan. Kedua-dua suspek ditahan pada 27 September lalu. Seorang lelaki tempatan disyaki transporter dadah ditahan bersama 157.19 kilogram syabu bernilai RM5.19 juta. Ketua Polis Pulau Pinang memaklumkan tangkapan dibuat menerusi optik tapis di seberang Perai Selatan semalam. Suspek ditahan ketika sedang memunggah dadah dari sebuah kereta ke kereta yang dipandunya. Dadah berkenaan ditemukan di dalam 6 guni bungkusan plastik. Suspek direman 7 hari.
25 individu, kebanyakannya nelayan tempatan, ditahan kerana positif dadah dalam operasi bersepadu maritim bersama AADK di perairan Kedah pagi tadi. Pengarah Zon Maritim Kuala Kedah berkata, serbuan dilakukan di jeti sekitar Muar Kuala Kedah selain pemeriksaan rawak ke atas bot nelayan. Kesemua yang ditahan berusia 20 hingga 50 tahun. Penggunaan dadah sintetik jenis mushroom atau cendawan dalam kalangan anak muda semakin membimbangkan. Ketua Polis Daerah Timur Laut ACP Sofian Santong berkata ia digunakan dalam vape dan rokok. Beberapa individu yang digunakan dadah itu telah ditahan. 21 individu termasuk dua wanita dan seorang lelaki warga asing ditahan menerusi Op Dadu khas di Johor semalam. Ketua Polis Johor berkata kesemua suspek berusia 20 hingga 64 tahun. Operasi dijalankan di seluruh negeri untuk banteras kegiatan judi dalam talian dan loteri awam tanpa lesen. Turut dirampas 20 buah telefon bimbit, 6 pencetak dan wang tunai berjumlah RM3,224. 5 nelayan warga Myanmar ditahan bersama 2 bot kerana lakukan aktiviti perikanan secara tidak sah. Pengarah Zon Maritim Kuala Krau berkata, tangkapan dibuat di kedudukan 9.9 dan 10 batu nautika barat daya Muara Kuala Krau petang kemarin. Kesemua mereka berusia 13 hingga 14 tahun, pemegang kad UNHCR. Kedua-dua bot terbabit memiliki lesen sah namun tidak diusahakan sendiri oleh pemilik. Selain ketiadaan kebenaran menggunakan kru warga asing. 24,283 anggota bomber sedia hadapi monsun timur laut yang dijangka bermula November ini. Kesiapsiagaan meliputi latihan pengukuhan pengendalian bot selain menyelamat dalam air dan arus deras. Pengarah JBPM memaklumkan cuti anggotanya juga akan dibekukan. Sejumlah 4,795 lokasi berisiko banjir telah dikenal pasti di seluruh negara. Pengurusan sekolah di Perak disaran kurangkan aktiviti luar bagi mengelakkan risiko kesihatan pelajar akibat jerbuh dan cuaca panas. Esko berkaitan berkata perbincangan sedang dijalankan dengan JPN bagi langkah pencegahan. Setakat ini tiada peningkatan kes melibatkan isu berkenaan biarpun terdapat kawasan yang catat IPU tidak sihat. Konvensyen Pengurusan Hal Ehwal Islam antara acara utama Ijtimak Perdana Agensi Agama Seluruh Malaysia IJPAM Sabah 2023. Perasmian konvensyen akan disempurnakan Perdana Menteri kira-kira pukul 8 malam nanti. Perinciannya bersama Iswadiman Syamsuddin di SICC Kota Kinabalu. Bayoto, Konvensyen Pengurusan Hal Ehwal Islam ini adalah satu disiplin ilmu bertujuan untuk memastikan dakwah Islam disampaikan secara berkesan kepada masyarakat tanpa mengira kaum dan agama sekaligus mentransformasikan pengurusan hal ehwal Islam di negara ini. Sepanjang konvensyen berlangsung siang tadi, sebanyak 4 resolusi dicapai, antaranya mewujudkan satu modal kepimpinan madani khususnya dalam mengimbangi nilai spiritual dan insania dalam mencapai matlamat organisasi. Konvensyen turut bersetuju memperkukuhkan hubungan kolaboratif dan amal jama'i antara negeri dan persekutuan dalam melaksanakan transformasi pengurusan hal ehwal Islam ke arah pembangunan Malaysia Madani. Seterusnya menyediakan pesanan pengurusan hal ehwal Islam yang cemerlang dan berdaya saing bagi meningkatkan kompetensi dan memperkasakan pengurusan hal ehwal Islam selain cuba mendaya upayakan agensi agama dengan rakan strategik dan pihak luar secara bersama. Selain konvensyen, IJPAM 2023 dianjur Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM ini dengan kerjasama Kerajaan Sabah dan Persatuan Kakitangan Perkhidmatan Agama PKPU. Berakhir pada Khamis ini, IJPAM Sabah 2023 disertai 18 kontinjen dengan 2,000 peserta dari agensi agama persekutuan di bawah seliaan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama. Dan untuk malam ini, perasmian konvensyen pengurusan Hal Ehwal Islam insyaAllah sebentar nanti akan disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Panglima Anwar bin Ibrahim. Jadi itu yang dapat saya bawakan dalam Kanta 744 kali ini. Kita kembali bersama Otto di Angkasa Puri. Selepas penganjurannya pada 2009, Persembahan Tatu ATM kembali tahun ini. Ia melibatkan 2,100 peserta terdiri daripada pegawai dan anggota tentera darat. Untuk perinciannya, kita bersama Siti Jamilah Hanim Jamil di Kuala Terengganu.
Ya, Otok Otman, terima kasih. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Kanta 744 langsung di Terengganu. Hari ini saya bawakan khas dari Stadium Sultan Ismail Nasruddin Shah di Kuala Terengganu ini. Dan seperti yang anda nyatakan sebentar sahaja tadi, ya, kali terakhir penganjuran persembahan tatu ATM dan juga tentu darat ini diadakan pada 2009 dan tahun ini pada 2023 diadakan sekali lagi sebenarnya sambutan ke-25 tahun pemerintahan Sultan Terengganu, Sultan Mizan Zainal Abidin. Dan kalau dapat anda saksikan di belakang, di sekitar saya ketika ini sebenarnya lebih kurang 10,000 pengunjung telah mula membanjiri stadium ini bagi menyaksikan sendiri raptai penuh persembahan tatu yang akan diadakan pada 6 Oktober ini, pada Jumaat ini. Dan untuk makluman, antara 12 persembahan pertunjukan yang akan disajikan kepada penonton adalah gimmick pembukaan demonstrasi menyelamatkan tebusan, drumline, tempur tanpa senjata, terjunan bebas, tarian perang, kawat senyap, pancaragam gabungan, Army Red Warrior, kodek siadat, anjing perang, badan kesenian tentera darat dan juga pertunjukan bunga api. Itu antara aktiviti yang akan berlangsung. Dan sebenarnya program ini telah bermula hari ini sehingga ke 7 Oktober ini. Dan di mana pada waktu siangnya anda dapat menyaksikan pameran-pameran jentera-jentera aset-aset tempur yang berada di sekitar Stadium Sultan Ismail Nasruddin Shah ini untuk khas tontonan semua. Jadi ramai-ramai memeriahkan persembahan tatu ATM tentera darat ini yang akan diadakan pada 6 Oktober ini. Untuk itu saja saya dapat kongsikan untuk Kanta 744. Kembali pada anda, silakan. Terima kasih Siti Jamilah. Yang di-Pertuan Agong berkenan kurniakan watikah pelantikan kepada 15 ketua perwakilan Malaysia ke luar negara yang baru. Antaranya Duta Besar Malaysia ke China, Pesuruh Jaya Tinggi Malaysia ke Australia, Duta Besar Malaysia ke Rusia dan Pesuruh Jaya Tinggi Malaysia ke India. Raja Permaisuri Agong turut berkenan berangkat ke istiadat itu. Hadir sama Menteri Luar Negeri. Sultan Kedah berkenan kurniakan panji regimen kepada Batalion ke-23 Regimen Askar Melayu Diraja RAMD. Mengiringi baginda ke istiadat berkenaan ialah Raja Muda Kedah. Baginda berkenan memeriksa perbarisan dianggotai 23 anggota pegawai dan 383 anggota lain di lain pangkat. Selain menyempurnakan secara pentauliahan panji-panji sebagai simbolik pentauliahan, ia bagi mengiktiraf jasa dan pengorbanan batalion dalam mempertahankan kedaulatan negara. Pejabat Penyelidikan Makroekonomi ASEAN Plus 3, AMRO, kekalkan unjuran inflasi negara pada kadar 3.1% untuk baki tahun ini. Ketua ekonominya optimis unjuran itu mampu dicapai selaras usaha kerajaan tangani isu beras. Pertumbuhan KDNK juga diunjur kekal pada 4.2% tahun ini berikutan aktiviti ekonomi yang kukuh. Perusahaan kecil dan sederhana KPS akan diberi tumpuan dalam belanjawan 2024. Menurut Timbalan Menteri Kewangan 2, ia antara KPI yang telah ditetapkan oleh Perdana Menteri. Sektor tersebut perlukan banyak sokongan supaya lebih berdaya mampan untuk pertumbuhan ekonomi negara. Allianz Asia Pacific AZAP melancarkan pusat penghantaran serantau RDC yang berpangkalan di Kuala Lumpur secara rasmi. AZAP akan mengubah perkhidmatan dan berupaya teknologi maklumat menjadi model operasi terstandard dan berindustri. Perdana Menteri Thailand berjanji laksanakan langkah keselamatan tertinggi untuk pelancong. Ia susulan dua individu maut dalam insiden tembakan di pusat beli belah Siam Paragon, Bangkok semalam. Kejadian turut menyebabkan lima lagi cedera. Seorang lelaki remaja 14 tahun ditahan sejurus kejadian. Dalam perkembangan berkaitan remaja lelaki terlibat insiden tembakan di Siam Paragon Mall disyaki mempunyai masalah kesihatan mental. Menurut Ketua Polis Thailand, suspek sebelum ini menerima rawatan psikiatri namun terlepas mengambil ubat pada hari kejadian. Kanta 744 berakhir di sini. Ikuti berita perdana bersama Faris Izzat Shahrudin dan Hazel Desmond untuk paparan komprehensif. Malaysia Berani, tekad perpaduan, penuhi harapan.